Tapi kita kena tahu tuan-tuan Dalam kita duduk puluh nak cari pahala Rupa-rupanya Ada perkara-perkara yang boleh menyebabkan pahala kita hilang Kita duduk buat semayang Puasa, zakat Buat kuliah, buat ceramah Kita sedekah Kita menuntut ilmu Kita tolong orang Kita niat nak dapat pahala tapi kita tak jaga tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan pahala kita. Nah, ini kita kena ambil peringatan Kita kena ingat Sebab ada amalan-amalan yang boleh menghapuskan pahala kita Sama seperti api yang memakan kayu-kayu rumput yang kering Ini saya nak minta pena kita yang ketiga Ustaz Asli Sambil-sambil duk fikir buah apa nak balun balik Ustaz Lah ni ha, <laughs> Nak tanya Ustaz Apa amalan-amalan atau perkara-perkara yang boleh merosakkan pahala kita? السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد مكسيه الفضي استاذ زكريا بن عثمان moderator kita pada malam ini sahabat fadilah al-muhtaram profesor madia datuk doktor Muhammad Izar Arif ustaz uh, Abdullah Khairi bin Haji Harun rakan-rakan panelis pada malam ini barisan kepimpinan pentadbiran Masjid Al-Ihsan uh, apa nama ni tukang ya Tuan-tuan Imam Bilal Semualah ibu-ibu, bapa-bapa, Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian Apa khabar semua? Sekali lagi apa khabar semua? Ha. Tadi saya buat teman kali Ada orang pergi jawab baik bila tanya banyak kali, dia jadi Alhamdulillah. Baik itu tak haram. Tapi tak secantik Alhamdulillah. Sebab dia dapat pahala lagi besar daripada baik. Dalam hidup kita cari yang mana paling banyak kebaikan dia. Itu asas. Lepas tu sahabat-sahabat suka jumpa Nabi tanya, Ayu amal afdal. Ha? Ayu sadaqati afdal. Apakah amalan yang paling afdal? Apakah sikap yang paling afdal? Afdal. Yang mana which one better? Aku buat ni okey dah. Tapi ada tak ada lagi okey. Itu sahabat-sahabat. Dia memburu Nabi dengan persoalan-persoalan. Cari wish one better. Karena macam Ustaz lah sebut tadi ni. Dan mungkin uh, tadi Datuk ke Ustaz lagi sebut. Benda jahat. Kita niat. Kita niat. Tuhan tak kira. Kalau buat, Tuhan bagi satu. Benda baik niat. Dah dapat satu. Kalau buat, dapat ganda-ganda. Kalau ikut bahasa, Fair ke tak fair ke? Ini kerja Allah. Punya pasal Allah lah. Menantak akal Allah nak buat macam mana. Tapi nak ceritanya. Yang mana Ibn Qasim mentafsirkan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman li jami'an kainat. Warrahim lil mu'minina faqat. Ar-Rahman pemurah Allah semua dapat. Orang kapiak dapat. Orang tak kapiak dapat. Orang Islam dapat. Orang tak semayang kaya. Lebih kaya dari orang miskin. Tapi Ar-Rahim hanya orang beriman pada Allah. Sebab tu kategori dosa pahala ni Allah ambil kira. Allah ambil kira sangat. Kenapa Allah sayang dekat kita umat Nabi Muhammad SAW. Tak sebagaimana umat-umat yang terdahulu. Kalau you nak bertobat, you kena ambil pisau, you kena bunuh diri, mati baru selesai masalah. Dosa dengan Allah. Tapi zaman atau umat Nabi Muhammad ni bunuh 99 orang kadang-kadang sampai -kadang rekat ni kan. Dia bertobat, Allah ampun dosa dia lagi. Ini contoh perumpamaan ni lah hadis, hadis sebut. Jadi bila Ustaz Abdullah hari baca ayat Quran tadi perumpamaan. Setiap biji benih, tanam, maka naik satu batang pokok, ada tujuh rentin, setiap rentin tu ada dahan tu ada seratus biji. Tujuh ratus. Kata ada orang kafir di Selangor, dia bukan Islam. Dia dengar, macam inilah dia saya sambil duduk apa, apa benda. Ustaz cakap hadis ni, dia kata kalau seringgit sekian-sekian dapat tujuh ratus. Saya rasa minggu depan kata sahabat daripada yang kutip zakat tu dia kata apa ada satu Chinese datang nak bagi orang zakat kenapa dia kata ini special punya investment dia kata ini ini zakat uh, orang kita tak orang Islam bukan Islam tak perlu tak tak saya mau bayar juga tapi nak cerita ni kerja Allah kerja Allah next dia mari ke bayar zakat sebab apa sebab kalau orang kafir sama perekat kalau buat baik Tuhan bagi kebaikan kat dia bukan pahala Tuhan bagi kebaikan bukan orang kafir pun ada yang yang baik lebih baik daripada orang Islam pun ada dan kita jangan nafikan cuma dia tak ada pahala if in case dia masuk Islam Allah kumpulkan balik kebaikan dia dan bila dia Islam hari tu umur 60 tahun pahala dia bunyi sedekah kami balik itu uh, footnote dalam apa tafsiran ataupun uh, hadis uh, Imam nasai disebut nak bagi kita seperekat macam tu. Tapi kalau dia tak Islam, tak ada apa lah. Seperekat dia gitu. dia ampunkan dosa. Dahlah baru Islam umur 60 tahun. Macam budak baru bawa nak berapa rumah dia. Pada pahala buat baik tu, tu ambil kira balik. Nak beritahu apa dia? Ar-Rahim lil mu'minina faqar. Patulah. bila sebut soalan Ustaz Zakaria tadi tentang apakah perkara yang boleh merosakkan pahala. Antara kita lihat, yang membaikkan perkara harus, minum harus, makan harus. Ya, tapi kalau tak makan menyebabkan mati haram hukumnya. Jauh lagi hukum dia. Harus anak ah, minum minum lah. Ha. Ah, anak makan harus. Tak nak makan sudahlah. Punya pasal kau lah. Benda yang harus berbeza dengan benda yang sunnah. Mana benda yang contoh dia. Kalau kita solat sunat, tak ikut cara Nabi. Mayang tu sah, tapi tak dapat kebaikan daripada Allah. Kalau benar harus, benar harus. Ha nak minum, minum lah. Ha nak makan, makan lah. Ha nak kereta ke, motor ke, lori ke, menantang engkau lah. Tapi kalau dia mula dengan apa dia? Bismillah. Dapat pahala. Very easy. Tapi kalau dia ambil ayam, dia minum ayam, haram tak bismillah? Haus dia hilang tak? Hilang. Tapi kosong. Kan senang dapat pahala. Cuma value added daripada dia. Bismillah. Dalam hadis hadis Hasan ada sebut tentang setiap perkara benda kerja yang kita buat tidak dimulakan dengan bismillah fawa ajzam fawa abtar fawa aqta terputus ganjaran daripada Allah Takkan kenyanglah contoh dalam bahasa mudah orang yang cari duit bukan nak dapat ketawakkal daripada Allah bukan nak cari redha Allah maka nabi pesan orang macam ni pada Hakim bin Hizam dan hari-hari Imam Muslim hari ini panjang Maka Nabi kata, orang yang jenis duit banyak tapi tak pernah kenyang, duk buat jahat, dia buat maksiat, wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba. Jenis orang macam ni, macam kedarahlah banyak mana pun tapi Tuhan tak boleh kenyang. Kenapa dia? Sebab tak dapat kebaikan. Kita kena make something different antara kita dengan orang Islam. Kenapa simpan janggut? Contoh dia. Kerana kita nak mendapat kebaikan. Tak nak simpan. Melantang kau lah. Tak ada masalah. Mabik kata tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh. Kenapa begini? Kenapa? Kan Kena ikut sunnah Nabi SAW Ikut sunnah Nabi Mananya dapat pahala. Kalau buat kerja tak ikut sunnah, makan dengan tangan kiri. Bahkan bukan setakat tak dapat pahala. Bahkan Nabi kata itu perman orang jenis syaitan sumat dalam mulut tangan kiri. Bersubuh. Orang kafir bersubuh mana baca doa pun. Beranak bila 15 orang. Dan kita baca Allahumma Allahumma jajan ni dua orang saja dapat anak. Ha? baca doa tak ada dapat anak. Bukan masalah itu. Masalah bila kita menyentuh isteri, persetubuhan dan sebagainya, baca bismillah, baca doa dapat pahala. Betul tak tidak? Indahnya hidup berpahala ni. Tapi bila perkara boleh merosakkan bila kerana kita tidak melaksanakan benda harus, benda sunat, benda ibadat dengan bismillahirrahmanirrahim yang pertama. Yang kedua, poin yang kedua ialah Al-ghayah la tubarrir wasilah. Matlamat kita nak kita nak kaya, kita nak tolong orang, tapi caranya la tubarrirul wasilah, tidak menghalalkan atau tidak menghalalkan cara. Matlamat Robin Hood bagus, Want희 orang kaya, niat bagus, tapi cara dia adalah boleh merosakkan kebaikan dia sedekah tadi. Because dia pergi cari, dicuri dia orang. Contoh ada orang meninggal. Kita kenal dia ni, dia meninggal. Dalam keadaan, dia ni perempuan ni memang jenis tak tertutup orang. Contoh dia kan. Kita tahu dia. Tiba-tiba kita kona-kona nak buat baik. Kita pergi post gambar dia. Dia meninggal keadaan. Dia mendedah orang. Maka kita dapat laknak sesudah akhir bulan. Niat bagus nak beritahu berita kata dia meninggal. Sebenarnya kalau orang Islam nak dapat pahala, siarkan keadaan. Carilah dia pakaian-pakaian ataupun poster dia, gambarnya yang pakai kelekung, yang tutup orang Alhamdulillah tadi kita tengok banyak koreksi. Dah ulang balik pakaiannya tutup orang Alhamdulillah. Lah tersebut secara tak langsung, kita telah menghina mayat tersebut. Bagus ni nak bagi tahu dia meninggal. Bagus tapi kita cerita dalam keadaan ya bahawasanya dia pakai yang sini tak boleh sebab benda tu dia dengan Allah tak ada sangkut paut pun dengan kita matlamat bagus tapi cara tak betul ni ya, banyak benda lah kalau kita nak sebut tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan pahala kita nah, sebab tu Allah bagi banyak peluang betul salah sebut tu hadis yang mana antara malaikat rahmat, malaikat azab nak catat pahala. Dia tu mari lalu depan masjid cuma tali kasut dia terlucut. Dia ikat tak ada tali saya dulu. Dia nak ikat tu dia terdengar satu pengajian agama. Maka dia terdengar itu, lepas tu dia meninggal dunia. Berlaku diskusi, diskusi ataupun perebutan hak siapa antara rahmat dan azab. Maka rahmat kata ini aku, azab kata aku. Jumpa Allah. Allah kata di mana pengakhirannya, di situlah hak dia. Allahu Akbar. Very easy. Innamal a'malu bil khawatim. Amalan kita dia punya value di mana? Di saat-saat akhir nyawa kita. Masjid tanah mari. Orang bang ada buat bodoh aja. Kita hari itu pula contoh dia dia dengan kuliah. Kuliah Maghrib haram tak mai. Tiba-tiba malam dia dia Sebab dia nak dengar Syekh Al-Jarkahi dan nak tengok muka Datuk Izar Ari yang handsome ni dia tiba di pergi bila air, ambil wuduk, dia patah balik sampai dia jatuh terlentang dia mati. Ini berlaku di Pahang baru ni. Jatuh mati. Tapi dia orang dengar kuliah rajalah. Tapi tak mustahil. Tak mustahil seorang peminum Arab dalam video dia hantar oleh orang Arab. Peminum Arab, dia ni waktu pagi, dia mabuk sampai buku berapa, tertiarap dekat masjid. Dia tak tahu masjid. Tiba-tiba dengar orang Hayya Ayyala salam. Dia terbangun. Di pismayang. Orang biasa, eh, lah, lahir, eh, hey, berah, berah, itu lebar. Macam mana tadi lah kan? <laughs> eh, bawa awak ni. Eh, anak usalli, usalli. Dia pergi semayang. Maksudnya dia sujud, langsung tak bangun sampai sekarang. Orang yang halau tu menangis dia. Ini kisah benar video tu. Dia parak TV. Bukan lakonan. Innamal amal bil Sebab tu dalam bak-bak ni, kadang-kadang kita ni manusia, ni rasa hebat kita ni kan, kita, hebat. Kita, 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 kita baru semayang, kita mari masjid semua. Jangan rasa yang tak mari masjid, tak betul. Kadang-kadang <tuh> anak dia jadi alim. Dia tak mari masjid. Anak dia hebat dari sudut apa nama dekat ilmuwan dan sebagainya. Kadang anak dia meninggal. Anak dia duit banyak, duit sekah. Ya Allah. Ayah aku kalau buat masjid, aku tahu. Aku je main masjid. Aku yang main menaksah. Ayah aku tak nak main. Aku nak derma 10 ribu letak nama ayah aku. Ya Allah. Kau maafkanlah ayahku ya Allah. Maaf tak? Dalam hadis Bukhari sebut. Dalam hadis Bukhari dan Muslim. Nabi ditanya seorang sahabat. Ya Rasulullah. Tuwafiat ummi. Ibuku meninggal dunia. Wa ana ghaibun anha. Aku tiada di sisinya. Kalau aku ada, Mungkin dia akan pesan satu ke aku untuk mewasiatkan sesuatu. Ya Rasulullah, bolehkah aku mengambil harta ini untuk bersedekah, berwakaf atas nama ibuku? Adakah aku memperolehi kebaikan dan ibuku dapat pengampunan? Yang menjawab apa dia? Fata sadaqa anha. Sedekahlah di atas namanya. Ini contoh. Jadi lambat-lambat ni kita, Ya Allah, ayah aku tak semayang, Ya Allah. Bab, kita pernah, ialah 28 tahun, saya pribadi 28 tahun ceramah, dari 1995 sampai sekarang, lebih kuranglah 27 tahun. Soalan semua sama, Datuk. eh, Ustaz Zakaria. Ayuh, saya tak nak semayang, Ustaz Cina nak buat. Suruh semayang. Suruh dia semayang, dia duduk kubur lah. Saya pun pergi potong, tak habis lagi. Bodoh juga. <coughs> Dia kata dah meninggal dah Ustaz Bila? Lama dah, dah 15 tahun dah Tapi itu Cina waktu dia tu memang Memang tahu Di mana dia tak semayang Tanya mak saya, saya. Saya Ustaz rasa saya nak tanya Tak apa nak buat macam Doa je banyak Kan Nabi kata pada dia Dia ada anak Anak dia baik doa Sesem so Ustaz lah Sesem so, Ustaz Kan Kemudian duit ayah dah Ayah dia kerja sekian-sekian. Okey, gini lah. Daripada hampa duduk berebut harta tak banyak mana. Hampa share sama ramai. Hampa kena hampa pun senang. Lima orang anak kaya-kaya kerja hebat-hebat. Gini lah. yang ada lima belah ribu tu. Ha ambil duit hang kumpul. Ha bagi kat masjid. Ambil atafiz. Atan muakah. Atan muakah hang. dapat kebaikan. pu'ang sama berasa. So, same soalah. Kan Nabi kata dalam dalam hadis. Barang imna sadaqata tutfi'u ghadabar rabbi. Sedekah boleh memadamkan marah Allah. Subhanallah sayangnya Allah. Cuma kadang-kadang misunderstanding tentang macam mana nak buat. Kerana ilmu tu tak ada. Ini masalah. Contoh dia. Asal jumpa orangnya. Contoh. Suami seri bergaduh. Bagus dah. Nak tanya ustaz tu masalah ni. Dia dapat apa, -apa nak saya masalah. Tapi dia pergi buruk bini dia dekat ustaz dia sebut. Lelaki dia. Atau bini dia. itulah ustaz. Masalah. Tak ada apa. Mayang tak benar. Haram ni kata-kata. Niat bagus tapi dapat dosa sebab dia mengumpat suami dia. Asal cerita masalah lain rumah tangga. Tapi dia cerita keburukan. Hmm, dia kata kadang-kadang lebih sebab sebab tu tu sebelah kedai tapi mata apa nama tu. Contoh dia kata. Dia hmm, Nampak amin tu. Niat bagus nak cerita masalah rumah tangga. Tapi pi umpat, pi ngungkit keburukan suami. Haram hukumnya. Osak pahala. Teh, senang juga salah nak nak rosak pahala dapat akhir dapat do dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sebut saya ulang balik. Al ghayah la tubarriru al wasilah. Yang ketiga ialah iaitu ustaz telah kan sebut tentang ikhlas tu yang pahala terima. Lawannya ialah bila ikhlas riya, takabur, kemudian menyakitkan orang yang kita buat baik dengan dia. Cuba refer dalam ayat Quran dalam surah Al-Baqarah 263 dan uh, surah Al-Baqarah 262 ataupun 262 263 tengok elok-elok apa kata Allah Allah pesan contoh bahasa Melayu mudah kita sembang ni kan ni makan kedai kopi ni ada budak terlalu naik kereta besar naik kereta Mercedes harga berpak ratus ribu kita kata apa hmm Budak tu berjaya dulu masuk universiti Aku yang rekomenkan kat dia Dulu aku ketua kampung Satu Dulu dia masuk universiti tu aku rekomenkan Dapat beasiswa daripada Marah aku lah Dulu masjid Tokang yak ni aku yang usahakan nak jabat agama Bukan budak-budak barulah ni Sombong nak lah, mampu eh. Maka Allah pesan dalam quran pada Iaitu yang yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Saya nak buat lagu tulis salah. Pak suara saya Makan. lain macam tu cari menatang lah, ni. Apa nama di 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 kulum. Adi di kulum lah di flum. <laughs> di flum. Ah, tapi kena kulum betul juga nah, kan. Betul. Ayat dia bunyi gini. Ha, ah, saya bacalah saya tak nak kata de dekat de abang-abang de long saya dah insaf. Biarlah ya. Yeah. Dalam masalah jadi yang hujung saya tak nak kata apalah ya sebab dia orang makan durian tadi dipertinggalkan saya. Orang-orang yang membelanjakan hartanya para jalan Allah walaupun kita belanja harta kemudian mereka tidak mengiringi mengiringi apa yang mereka belanja dengan perkataan membangkit-bangkitkan mengungkit-ungkitkan hang dulu beda hang pasti menikah dengan aku lah senang walau dengan bini siri rosak oh, kepala kita Aku mu tu duduk Kampung bangga dalam seum ah, mu ho Eh pun tak duk Pakai eh pilih Eh bukan eh pilih Eh pergi Eh pergi kadang-kadang tu Kadang-kadang pokok teratai Penuh kat muka eh Aku duk kukang-kukang eh. Masam leh tu Eh masam Mu menikah dengan aku dok kalau lupa mu senang ni. Allah, kahwin dah 30 tahun. Habis pahala. Bang. Hello bang, jangan bongkak, jangan sombong ni ungkit. Mak Ni zaman sekarang mak. Mak tak belajar benda macam ni. Ni skrip yang TV selalu pakai. Mak. Ni zaman moden mak. Mak bukan tahu benda macam ni mak. Biar saya buat sesetel. Mak diam dia cakap banyak. Habis pahala belajar tinggi. Mungkin orang hajar punya anak. Abang, kalau tak kena ayah saya, abang, saya takkan kahwin dengan awak. Sebiji macam ada bahasa suara. <tuk> <tuk> Suami pula jenis bodoh. Duk belah-belah kebang kenyeng. Aku nak buat gena, aku pun tak tahu nak tangpa. Dia kata, pi, nak tangpa. Aku tak kan, nak tangpa. Ni, lelaki ni. Duk kemang kenyang. Belum-belum nak kak, nak bukit, bukit, no. Bukit payung. Pi, kalau lompok, duk ceramah, bukan jadi bodoh belaka Dia kata, aku nak buat macam mana lah. Dia kata, bini aku nak kerja tinggi. Maka bini yang duk sponsor, duk beli kereta kat suami kena hari lahir suami dia, dia beli Azia sebiji RM30,000 tu. Kerana dia marah dengan lelaki dia, dia pergi ungkit. Abang tu, motong getah berapa ringgit dapat? Allah ibu-ibu, Allah haramkan pahala kat ibu-ibu buat Ibu-ibu dah kahwin dengan dia 15 tahun, tiba ibu, -ibu ungkit balik. Tak dapat apa-apa Ustaz. -apa, dia bukan riak Ustaz. Tapi disebut men menyakitkan orang. Saya bayang kalau saya mengaji Pakistan 6 ke 7 tahun di Pakistan. Tuan Haji Muhammad Azmi bin Cik Din dan Tuan Haji Mustafa. Dua orang ni. Depo yang buat keluar. bagi saya untuk. Kalau depo ungkit. Tuan-tuan bayang macam mana? Lepas tu orang dia, dia sebenarnya property mass officer. So orang tu jutawan, machine motor. Uh, yang motor-motor besar tu dekat uh, Sogo tu, tempat komplek tu. Ada lima blot, ada apa punya anak dia. Datuk Hafiz pegang sekarang. Ataupun Pak Zu, adik bungsu dia. Nak beritahu apa dengan tuan? Mereka tahu benda ni, jangan ok lah. Maka dia orang meninggal. Saya ceramah. Ni 4 malam lah. Hari Khamis. Kampung Pung. Uh, Kampung Kualam. Jumat satu syarifah uh, apa nama syarifah Petimah tadi. Lepas tu pula negang ke berokah. Oh, ramang lah. Dia orang Melayu tengok. Gonok lah ni belaga nak apa macam malas. Dia bubuh pada kan, 12 15 minit. Kisi pulang datang pos 30 minit. Ni tuan-tuan. Mencacamuh malam ni pula. Esok rehat sat. Aisah Rabu ni Dengan Datuk Kazim Datuk Kazim ajak pergi apa, apa Al-Barakah Al jadi di, pergilah eh hey, Khamis ni pun tak kami tiga orang lagi Khamis cuma tadi yang Datuk sebut tadi ni maka dua orang ni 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 isi daging ilmu saya saya sikit tak rasa sombong sampai sekarang saya sebut nama mereka mereka ni bagi duit dekat saya sebulan tujuh ringgit meringgit sahaja sebab tu nak membina manusia tuan-tuan kita jangan rasa kita ni lemah sangat lah. Orang kata Ha mengaji pun duit aku dulu ni. Allah. Jangan tuan-tuan. Bagi derma ni pada rumah. dah kata. Luka dia derma, Buat kubah masih sampai setengah juta. Tu nak pakai kata besar-besar. Yang Muhammad, yang Muhammad. Tarik balik. Uh, ini kenyataan yang berhormat bangga. Yang Muhammad kata kat sabar ni. <laughs> cara cara yang mohamat itu mengelirukan dewan. Yeah. Tarik balik. Uh, yang speaker tolong keluarkan daripada yeah. dewan. <laughs> <laughs> saya sebagai speaker saya tak benarkan tak boleh laluannya. ayah uh, yeah, silakan. Fokus pada perbahasan yeah, kita. Ya PRU 15 dah dekat yang <laughs> Sebab saya nak test nak test tengok kokok dapat layak ke parlimen tak. takbir. <coughs> Jadi nak beritahu iaitu jangan ungkit mengungkit. Okey. Mayang Dia kata apa? Saya lah ni lah aku tua-tua ni lah jadi imam seorang tak sedap. Dulu siapa jadi imam kat kampung Tongkang Yui ni? Tak Tongkang Yui apa tu? Tongkang Yui. Ini contoh. <radas> Tongkang <assunto> Yui ni. Akulah juga. Lah Lhe ni lah. Du, tak sedap pasal si aku tua. Dia tunggu dia tua. Mampu ni. <in Beatles> Betul. Eh. <laughs> Saya pun eh. tu kan. <laughs> Suami dia apa? <wah. laughs> <laughs> iya Datuk. Sebab pengalaman 8 tahun jadi imam. Di Selangor wasan dia imam memang muda-muda. Tuan-tuan. Sebab gaji pun dah syak 2,000. Ha, 2,000 setengah dapat. Itulah sesuai lah. Ini nak sedap. Nak sedap. 700. Hmm. Lepas tu dapatnya. Ha. Hehehehehehe. Ada dia kita boleh. Ah, Allah muhabbat. Ini bukan tujuh kata ini tujuh tujuh orang gitu lah. Tuan tuan, bang nak sedak bayang apa pun. Imam mana berita sedak tu? Ah, Fatimah apa tu? Fatimah apa tu? Fatimah. Fatimah? Oh, dia bila sedak imam sedak dua ribu setengah hari kan? Okey lah, dua ratus no. tak. Setengah. Cuba bagi dua ratus setengah. Lama dari ni kot <laughs> Ni aku tak mau jadi imam. Tubuh aku pergi away. Habis tu tu kata setengah. Haram je tak hulu. Dia aku menegak popcorn. Dia aku seseorang merungut tu. Tuan -tuan. Haa tuan-tuan nak beritahu. So dalam bab-bab ni. Alah kutu tua ni lah. Aku tak lah. Aku ni loh. Tuan-tuan kena faham. Jangan ungkit. Tuan-tuan imam jangan ungkit. Kalau dia jadi imam tu sebelum nak baca Fatihah tu bunyi wisi enam lima kali dah. Eh. <silence> eh. <silence> <silence> dia dia lelah. <silence> ni mesti hujan. Eh? <silence> Contoh. saya kata rimah lah. Kita dengar tikui kapal belah ni. Nampak? Dia setiap ada. Dia baru tak nak kata tapi. Saya pernah semayang belakang imam tu umur kat lapan puluh. Tapi dia tetap imam. Dia baca fatihah tu. Ustaz. Dia cermak sungguh. Bismillah. Bila nak habis ni. Lepas tu seronoknya atas hiat ni atas hiak ni. Tak. Oh boy. dia gelak macam budak TikTok. Gelak ni. Boleh rakam dia lah. Lepas tu kita punya TikTok. Ha. Tuan-tuan, tu saya dah fil alamin kami di masjid ah. Dia jadi wah-wah. Siapa nak imam macam tu? Betul tak betul? Eh? Nak ke imam wah-wah? Ha, atah atah, atah atah atah. Atah kata nak cakap tahi apa malah. As-salatu tu tu pun jadi masalah dah. Saya ni tuan-tuan ada tahan tak nak gelak. <laughs> Dia dah meninggal di dunia dah. Tapi dia pengasah masjid tu. Tapi dia kena faham. Kita kena faham lah. Nama tak? Oh, ha, masa mula 30 tahun bang ni. Kira kipas hangi boleh berhenti. Sudah. Nampak tak? Bila umur 70 tahun. Saya pun tengok ni. Lebih seorang sikit dah mula tak ada dah. Kan? Saat Selin ni. Orang kata apa? Dia boleh menyanyi. Dia boleh berlagu. Tapi kalau dah tak boleh berlagu menyanyi. Orang baik. Pagi telefon je. Tengok tak? Oh. Ha. Jadi saksi kena faham lah. Masa umur lima tahun boleh lah. Dah 80 tahun. Hmm. Macam start Beli di Taiwan. Atau Atau bunyi, bunyi. Nak kata beresin pun tidak. Bunyi ke macam beresin. Atau tak Nampak? Ada? Nak beritahu pada kita. Kalau dah ni kita sudah diri lah. Tak perlu ungkit. Okay. Rosak pahala Pak Imam. Rosak pahala Pak Bilal Saya takut demi Allah. Takut ni, ni kalau camah-camah ni, kalau panggil start lain tak aman macam ni ni. Kalau panggil saya mesti ramai semua tangan Dia apa? Sombong, takabur. Yang ni hak penakwah duk hadapi, na'uzbillah ambil alim. Tuan-tuan. Ni nak kena pegang tuan-tuan. Nak kena faham. Waktu pahala ceramah patut dapat. Rupa-rupa tak dapat. Na'uzbillah ambil alim. Tuan-tuan. Bau ni salah cerita kau khabar di mana pendak mana yang tengah duduk khutbah di mana mati kan. Ha? Ayat tak bernama tu. Majid Bukhari Allah tuan-tuan. Tanya bala sungkawa dia. Dia jenis tak banyak cakap. Dia tak ada merau merapu. Kami ada tak merapu ni. Dia pegang pungkong. Dia pegang bau. Ni. Ni. Ah, ni. Aku suruh mengurut. Dia perhentak kepala aku. Dengan siku bukti ada dalam titong aku suruh ngurut ha dia kata kalau ada senang apa kawan nak mampu tuan-tuan ni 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 tapi kami lawak kami bila merapu dia ada Allah pilih tengah khutbah Allah jatuh ih eh, agak-agak tuan-tuan kita yang main masjid selalu ni agak-agak mati kat masjid ke ya? So, jangan hidup kita ni rasa bila kita buat baik itu memang dah banyak pahala. Sedangkan na'uzbillah, rupa-rupanya kosong, kosong, oh, Ya? Yeah. Atau kena faham. Wallahualam, Ustaz Zakaria. Terima kasih, Ustaz Aslim Malam ni tak ada lagu, Ustaz. Eh? Kan? 40 minit. Dia seorang 40 minit, tak apa lah. Tuan. -tuan <coughs> Hak ustaz Aslin sampai tadi, saya teringat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abu Darda. Sesungguhnya amalan yang dapat memberatkan timbangan amalan seorang hamba di hari akhirat adalah akhlak yang mulia. Sesungguhnya Allah benci kepada orang yang melampaui batas dan berakhlak buruk. Jadi nak nak ceritakan oleh Ustaz Aslin tadi ni yang hak Ustaz Aslin sebut point dia tu tadi adalah tentang akhlak diri kita yang boleh menyebabkan pahala kita terbubar, terbatal akhlak diri kita. Lisan kita, percakapan kita, perbuatan kita. Kita buat amal ibadah cukup banyak dah. kita buat macam-macam baca Quran, semayang, wajib semayang sunat, Sedekah wajib, sedekah sunat, haji, umrah semua kita buat. Tapi satu perkara yang kita tak jaga iaitulah akhlak diri kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita jagalah akhlak diri kita. Sama ada akhlak kita dengan Allah Taala, akhlak kita sesama pasangan hidup kita, ahli keluarga kita, akhlak kita dengan jiran tetangga, akhlak kita dengan jemaah, akhlak kita dengan kawan-kawan. Pastikan kita pahala kita tidak terbatal dengan sebab akhlak buruk kita. Ustaz Aslin kesimpulan akhir perbincangan kita tentang mudahnya berpahala. Terima kasih Ustaz uh, Sakarya. Buat anak-anak yang masih kecil, yang belum dewasa, yang belum balik mungkin, yang nampak dia jadual tapi kelihatan macam tadi ke yang salah cepat tadi ni, maka dalam nak dapat pahala ni kita tahu budak-budak suka main, budak-budak suka berkawan, adik-adik suka berkawan. Contoh ada ni, Mak bapak dia pun dapat pahala sebab dapat kawan-kawan yang baik boleh datang ke masjid. Mudahnya untuk berdapat pahala. Lalu kalau adik-adik dapat kawan yang tidak baik maka haramkan diri berkawan. Maksud dia berkarib dengan dia. Jauhi dia kawan hanya sekadar bertegos bertegur siapa. Naikum, bapak. Jumpi minit ni. Minta maaf, aku tak mau pak aku marah. Walau kita tak kata Allah tu marah tapi nanti kalau pak aku tahu memang aku kena marah. Mungkin kepala pun kena tarah. Itu ha, nak kena bagi tahu. Bagi kepada suami-suami, berabang semua sama juga. Ingat kawan itu tempat untuk menumpang teduh. Macam soalan sebut tadi ni, dapat syafaat kawan yang baik. Kita kawan yang baik maka insya-Allah kita akan dapat kebaikan kawan tersebut. Sebab kebaikan ni cukup mudah sebenarnya. Ibarat kata yang halal banyak halal. Yang haram tu babi. Eh anjing. Yang minum tu banyak halal. Yang haram tu adalah arak aja. Ya, arak lagi benda yang memabukkan. Kenapa pilih benda yang tidak tidak halal? Ini semua adalah kerana nafsu manusia. Sebab itulah hidup kita ni buatlah baik sebanyak mana pun kata Allah, maka jangan lupalah apa yang telah kuberikan nikmat kepada kamu la'anlakum tashkurun. Allah lah yang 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 mengeluarkan kita daripada perut mak kita. La ta'lamu ta kita tak tahu apa langsung. Kita ni semua bodoh. Tapi Allah letakkan kita hati supaya kita ni faham. Allah letakkan mata supaya kita boleh tengok. Allah letakkan telinga supaya kita dengar. Tapi Allah kata tujuan ku buat macam ni supaya kamu kena terima kasih ke aku balik. La'an lakum tashkurun. Tetapi sedih. Wa qalilum min ibadiyah syukur. Allah jawab balik ayat yang lain. Hanya sedikit saja terima kasih ke aku. Asal dalam bab-bab ni dalam masa muda. Kita buat yang terbaik dan jangan perasan kita orang yang paling baik. Be the best, don't feel the best. Buat yang terbaik Habis baik. Jangan duk perasan kita paling baik. Siapa kita sekalipun. Ingat pesanan Allah. Qulillahumma malikan mulkitu til tasha. Wa tanzi'ul mulka min man tasha. Wa tu'iz man tasha. Wa tu'zillu man tasha. Biadikal khair. Innaka ala kulli sya'in qadir. Allah pesan dekat Nabi. Berdoa lah. Bahawa sebenarnya kuasa itu semua adalah milik Allah. Allah boleh bagi dekat siapa-siapa Allah. Nak. Allah boleh tarik balik siapa Allah. Nak. Allah boleh muliakan sesiapa yang Allah hendak. Allah boleh hina sesiapa yang Allah kehendaki. Apa maksud dia? Jangan jadi macam golongan manusia. Hidup beribadat. Dalam hadis Nawawi ada impunan Imam Nawawi sebut. Hidup dia pernah beribadat. Dia dengan syurga tinggal sejengkal. Tiba-tiba dalam kesejengkalan dia buat benda dosa. Allah masuk dah pindah ke Allah SWT. Ada orang dalam hadis yang sama. Dia dalam hidup ni buat jahat je. Sehingga kan dia dengan neraka. Sejengkan. Sejengkan ni panjang mana ni sejengkan. Juga neraka ni dekat sangat dah. Tapi dia bertaubat kepada Allah. Dia kembali kepada Allah. Hanya satu malam. Hanya seketika sesaat. Maka ada khalahullahul jannah. Allah masukkan dia ke dalam syurga Allah SWT. Sebab tu dalam hidup kita ni. Buat kebaikan. Jangan perasan. Kita penuh dengan kebaikan. Kita banyak bersangka buruk kita. Pasal apa hamba baik? Sebab aku ni I have a lot of sins. Saya banyak dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, eh, itu antara so insya-Allah dengan masa yang ada ni, moga-moga kita dapat manfaat perbincangan pertemuan kita pada malam ini dan saya ulang balik adik-adik, ya anak-anak semua, anak-anak muda, remaja, malam tadi pun ramai remaja dekat Syarifah Fatimah pun ramai, dia saya yakin kekuatan yang ada pada panel-panel khususnya Datuk dan juga Ustaz Abdullah Khairin. Bagiannya, itu cara mereka masing-masing. Pada Datuk sebut tadi ini, tidak perlu mempertikaikan bagaimana bentuk presentation tapi metodologi dalam dakwahnya yang amat berbeza. Ustaz Allah, dia jerekah dan sebagainya. Tak ada masalah. Ada sebab-sebab yang tentu dia buat macam tu Itu dia punya trademark dan sebagainya. Saya dengan cara saya. Sampai jatuh kosa fatwa kebangsaan. Panggil kami berimpun. Dia kata, saya pelik. Kenapa nama Enta hasilin Bollywood? Saya berkata, wahai ayah anda yang Demi Allah. Saya tidak pernah meletakkan Bollywood di belakang hasilin. Saya bukan belajar di Bollywood. Saya belajar di Karachiwood. Tapi orang-orang jenis mamak daripada Pulau Pinang bila saya belajar mengajar sana saya buat alunan. ulunan mai Uridillah. dia bunyi taranu macam budak macam macam Hindustan dia kata ustaz aslin aka ustaz Hindustan jadi panjang sangat dia ubah pula ustaz aslin Bollywood bila pergi balik kan Bata kata salah seorang di kalangan panel ada orang kata ana takut nanti orang nak bayang entah ceramah sambil menari. Pasal Bollywood Allah. Ini. Dan seorang ustaz tu kata apa? Saya pun peliklah dengan ayanda-ayanda semua. Yang hotdog tak nak cerita pula haram tak haram. Kelima hotdog kan babi gila, babi mampus. Anjing gila, anjing mampus. Tak ada pula orang kata tidak boleh menggunakan kelima hotdog pada makanan. Kenapa Bollywood dipertikaikan? Begitu, Masya Allah. Jadi bukan bergaduh, tapi munakasyah berlaku. Subhanallah. Alah kata, anak tak bukan kata apa. Dua jahana pun suka hantar ceramah. ah pandai jahana ni pujuk saya balik. Ha, ah, dia kata, anak bukan tak. Anak kata apa, kan Cuma kadang-kadang takut -kadang orang sangka macam-macam. Ah, sebenarnya, dua jahana pun suka hantar. Ha, ah, nampak kata, Alhamdulillah, terima kasih ya anda. So, tu cara. Bila pergi ke Sabah, Datuk Sarawak, orang-orang Kristian, -orang rumah panjang, bila uh, penerangan penerangan di Sarawak ada uh, kata kita akan ada apa kami kami tadi kan uh, kita akan ada ceramah bla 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 sempena perpaduan nasional bla, -bla penceramah Ustaz Asrin Baharin siapa tu tadi aku kenalnya Kadim saja aku tak kenal itu Asrin Baharin siapa tu nak kena penyepak nampak tadi <laughs> dia kata apa Asrin Baharin tu Asrin Bollywood Wah aku kenal dia tadi ha. bila Baharin tak kenal Bollywood kenal salah ke tapi dia boleh tunggu Popok Kristian ketuk-ketuk rumah panjang tu Dato' Mula kita Kami nanti dalam 20 minit kami mau Berangkat pulang Sebab kita ada tempat lain pula Itu biasalah cakap orang politik kan Dia tunggu sampai habis David Tio, kena David Tio? David Tio kata kat saya Ustaz ceramah ceramah uh, Saya terima kasih pada Ustaz uh, Sebab Ustaz Mau tahu semua Ustaz uh, uh, saya punya hari ini senang uh, yang banyak tolong saya 90% semua Melayu. 90% yang naik saya punya apa nama ni syarikat saya semuanya Melayu, artis Melayu. Saya kaya hari ini. Berarti saya hadiah pengarah ini rumah banglo ini di Bangladesh. Ustaz, saya rasa saya just nak intro, saya nak kenal sama ustaz saya duduk lebih kurang 15 minit ah saya mau pergi tempat lain. Satu jam setengah dia tak balik. Dia tak balik. Dia kata you ini macam boleh buat filem dakwah lawak Celaka betul dia kata. Dia kata ini macam uh, ini macam macam azhar dulu so. Ha kan ini syiru semua kan. Boleh buat dakwah lawak. Dia kata, okay, Captain, terima kasih banyaklah. I uh, I'm very happy. apa uh, nice to meet you today. Lebih uh, Tuan-tuan, itu cara masing-masing. Yang penting, tuan-tuan doakan kami semua sehat sejahtera. Boleh tak boleh? Macam Salah kata tadi. Apa nak? Andainya ku pergi dulu. Nak nyanyi juga. <coughs> ku nantimu di pintu syurga. Tahu tak? Kalau dia yang Hindu pun nak pergi syurga. <coughs> hmm. kan? Kita Islam ni akan pindah kakak. Bodoh. <coughs> faham tak faham? Itu ha, maksudnya kita akan buat yang terbaik. Wallahualam pucuk baku ubi kayu. Thank you. I love you. Itu je lah Wallahualam. Terima kasih kepada Ustaz Haslin atas kesimpulan yang terakhir tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum kita berpisah saya nak buat tiga kesimpulan daripada Datuk Dr. Izhar... Ustaz Abdullah dan juga Ustaz Haslin sebut tadi. Yang pertamanya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan dalam kehidupan kita ini pahala dan dosa. Apa yang kita buat Allah Ta'ala akan tentukan dua Sama ada apa yang kita buat itu dapat pahala Atau apa yang kita buat itu akan dapat dosa Itu setiap apa kita buat Allah Ta'ala tentukan Yang kedua kita kena faham apa yang disebutkan tadi Allah Ta'ala jadikan pahala dan dosa dalam kehidupan kita ini Nak menunjukkan bahawa Allah Ta'ala maha kaya Allah Ta'ala bila dia kaya Dia boleh bagi Buat sedikit Allah kaya dia bagi banyak Allah maha kaya kita buat sikit saja amalan tapi Allah Taala boleh bagi pahala berlipat kali ganda menunjukkan kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga yang kita nak bagi tahu saat sebut tadi bahawa kita ni nak bahagia hidup sama ada hidup kita dalam keluarga ke rumah tangga ke hidup masyarakat ke pekerjaan ke apa saja kita pastikan bahawa akhlaklah yang menentukan kebahagiaan dalam kehidupan kita aqulu qa li hadza astaghfirullahal azim li assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh